ni kan eh? Ni kedai judi eh, kedai judi kat Wakar Batu kan eh? Wakar Batu. Kawasan majoriti beragama Islam. Tapi bagaimana pula kedai judi boleh beroperasi? Itulah yang menimbulkan rasa tidak puas hati penduduk kampung yang kemudiannya memuat naik video memaparkan lokasi kedai tersebut. Mengikut maklumat, kedai judi yang terletak di Kampung Bakar Batu Johor Bahru itu telah lama beroperasi dan sekaligus menimbulkan tanda tanya di kalangan penduduk ke mana perginya pihak berkuasa. Ni eh, ni kedai judi eh, kedai judi kat Wakar Batu kan eh? Wakar Batu. Ni pun kedai judi eh.